Selamat sejahtera. Saya Puan Nurhayati binti Mak Zin. Okay, mengajar sejarah tingkatan 2 dan 4 dan juga 5. Okay, bagi topik PDP pada hari ini, saya memilih topik 64 iaitu perkembangan perusahaan perlombongan. Okay, daripada hasil fokus PDP hari ini ialah murid dapat menghuraikan perusahaan perlombongan berjetimah di Tanah Melayu. Okay, yang kedua, murid dapat menjelaskan faktor yang mempengaruhi perkembangan berjetimah di Tanah Melayu. Dan juga akhir sekali, murid dapat menyatakan tujuan perjanjian berjetimah antarabangsa dan majlis berjetimah antarabangsa diwujudkan. Okey pelajar. Okey baiklah, saya nak kamu perhatikan gambar yang akan cikgu paparkan sekarang. Jadi saya nak awak beri respon terhadap gambar-gambar tersebut, okey? Patut tin kan? Tin. Ha? Alat piasan. Alat piasan untuk letak apa? Okey. Layar. Kita guna kat depan tu kan? Okey, ini? Okey, pernah guna tak? Nah. Bila? Bakar. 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 Bekas ini. Okey. Pasu. Bateri. Okey. Ha? Wang timah. Wang timah. Mana awak tahu ni wang timah? Dari Kedah. Dari Kedah. Okey, siapa boleh terang pasal wang timah ni? Okey, Mitesh. Cikgu, yang saya tahu tu, wang timah ni ialah wang timah yang digunakan pada abad ke-18. Okay. Yang digunakan di Kedah. Okey, jadi kalau ikut yang ni berapa sen harga jumlah duit ni? 8 sen. So 8 sen yang ni banyak nilai 8 sen. Banyak. Tak apa, yang cikgu nak bagi tahu pada awak sebenarnya bila sebut wang timah maknanya wang ni diperbuat daripada biji timah. Okey. Jadi kalau awak lihat persamaan daripada bahan yang cikgu tunjukkan tadi, semua bahan tersebut diperbuat daripada biji timah . Jadi saya mulakan PDP saya pada hari ini dengan mengadakan persembahan multimedia dengan menunjukkan gambar-gambar yang berkaitan dengan peralatan yang menggunakan bahan biji timah dan mahu mencungkil pengetahuan sedia ada murid tentang peralatan-peralatan tersebut untuk bawa kepada tajuk iaitu tentang perlombongan biji timah. Okey, bagus. Jadi awak semua dah tahu bahan-bahan tadi diperbuat daripada biji timah. Okey, betul tak? Betul. Okey, bahan apa tadi? Biji timah. Bahan apa? Peralatan apa tin. Tadi? Tin. Antara dia tin. Lagi? Peralatan bedah. Okey, peralatan bedah. Alat piasan. Alat piasan. Okey, dan banyak lagi kan? Okey, jadi tahukah kamu sebenarnya di tanah Melayu ni selain daripada biji timah ada bahan galian yang lain. Okey, jadi itu topik yang kita akan belajar pada hari ini. Kita akan belajar tentang perkembangan perusahaan perlombongan 64. Jadi dalam topik pembelajaran ini, saya nak awak fokus apa yang perlu awak kuasai. Okey. Jadi pertama, awak perlu ketahui untuk menghuraikan perkembangan perusahaan perlombongan di tanah Melayu. Kita fokus pada biji timah. Itu hasil pelajaran yang pertama. Okey. Yang kedua, awak dapat menjelaskan faktor-faktor yang mempengaruhi perkembangan biji timah. Dan yang ketiga, menyatakan tujuan perjanjian biji timah antarabangsa dan majlis biji timah antarabangsa. So itu tiga hasil pembelajaran yang awak perlu ingat semasa kita nak belajar dalam tempoh belajar ini yang perlu awak kuasai. Jadi, cikgu ulang semula tadi soalan. Di tanah Melayu memang jelas kaya dengan bahan yang cikgu paparkan ni. Betul? Betul. Cik Ali ada nak cakap apa-apa, Cik Ali? Yang saya tahu, negara kita kaya dengan emas. Sebab itu, tokoh terkenal Yunani iaitu Claudius Ptolemy menggelarkan negara kita sebagai semenanjung emas. Okey, betul tu. Ptolemy, tokoh terkenal Yunani menggelar bumi kita ni sebagai semenanjung emas. Yeah. Pernah jumpa tak kat jalan raya? Tak. Sebab apa awak tak jumpa jalan raya? Dah dieksploitasi. Tengoklah betul-betul. Okey, awak kena faham satu lagi konsep. Hasil galian ada kat jalan raya ke? Tak. Kat mana? Hutan. Dalam hutan? Lombong. Kat lombong? Senangnya dalam tanah. Nama pegalian dalam tanah. Nak kena gali. Kan? Jadi, itu yang namakan hasil galian. Okey, sekarang ni. Okey, yang ni semua awak kenal. Dan tahu. Saya juga dedahkan pelajar dengan gambar yang berkaitan dengan logam-logam Melayu yang terdapat di tanah Melayu. Okey, ya, Aiman. Apa cerita Aiman?
Selain emas dan biji timah, bumi kita juga kaya dengan pelbagai hasil galian lain. Seperti arang batu, biji besi dan bauksit, cikgu. Okey, ada lagi tak yang dicicir oleh Aiman? Ada. Okey. Nadira, apa Nadira? Apa yang dicicirkan Aiman? Ada lagi? Ada lagi dua. Apa dia? Biji timah dengan emas. Okey, so sebenarnya ada berapa? Lima. Nindi, boleh ulang tak lima-lima Nindi? Lima-lima bahan tadi tu. Biji timah, biji besi, arang batu, emas dan bauksit. Boleh ulang selepas Nindi tak? Boleh. Okey. Sebut Nindi. Biji timah. Biji timah. Biji besi. Biji besi. Arang batu. Arang batu. Emas. Emas. Bauksit. Bauksit. Okey, ada lima bahan yang kita belajar lah. Sebenarnya banyak lagi lah. Yang awak dah tengok rupa ketulan emas. Ni apa dia ni? Arang batu. Mana awak tahu ni arang batu? Hitam. Ha? Hitam. Sebab dia warna hitam. Kalau jumpa kat tepi jalan ni, dapat ke awak? Dapat. Dapat. Okey, Tilu ni kata dia tak dapat. Bezakan ni batu ke ni arang batu? Sebab kena ada kemahiran, ilmu. Ilmu apa berkaitan dengan batu-batu ni? Nak belajar ilmu apa? Pernah dengar tak perkataan geologi? Pernah. Ha, itulah jadi pakar geologi. Semua batu awak tahu eh? Ni? Bauksit. Okey. Betul? Betul. Ha, berikutnya? Okey, ini gambar biji timah. Okey, yang ini? Biji besi. Biji besi. Saya pelik. Macam mana awak tahu ni biji besi? Ha? Ada karat. Oh, so jadi sifat besi ni? Berkarat. Jadi itu yang awak nampak ada karat tu memang hebatlah mata awak eh. Okey, nampak karat. Jadi benarkah? Betul eh, biji besi. Okey. Jadi awak dah lihat dah tahu nama, awak tahu tak di mana dia berada? Tak tahu. Tak tahu kat mana. Kita kata tadi semenanjung emas betul? Semenanjung Malaysia, semenanjung tanah Melayu. Tapi di mana? Tak tahu. Jadi macam mana kita nak dapat knowledge, nak dapat maklumat? Okey, selain daripada internet? Okey, dalam buku teks ada di muka surat 134. Okey. Jadi dalam buku surat 34 dah diberi kawasan-kawasan bahan galian tersebut. Rumusan PDP dilaksanakan. Ini penting sebab kita nak melihat sejauh mana pelajar mengetahui apa yang mereka dapat pada hari ini. Jadi itu penting kenapa rumusan walaupun dalam masa yang amat terhad, saya pasti akan bertanya murid apa yang mereka pelajari pada hari ini. Jadi saya rasa PDP saya hari ini berjalan dengan lancar dan insya-Allah objektif pembelajaran yang dihasratkan tercapai.